Assalamualaikum, selamat malam. Welcome back, Clash. Walaupun perpisahan nama dia, tetap dekat. Untuk restock lagi di Taiku Web Station. Lain macam, bang. Dua minggu lepas baru restock, ya. Hari ni restock lagi. Betul. Belah mana yang meletup-letup ni? Terima kasih kepada Vape Vapers dekat Sabah dan Sarawak. Thank you, boss. Sabah, Sarawak, ya. Terbaik. Dua flavor, satu flavor, satu saknit, satu STBC. Hari ni restock lagi di Taiku Web Station. Jangan lupa dapatkan segera. Stock terhad, geng.